Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis warna dengan tangan. Jingga. J I N G G A. Jingga. J I G N G G A. Ngga. Jingga. J I N G G A. Jingga. Abu-abu. A B U A B U. Abu-abu. A B U bu. A B U bu. Abu abu. A B U A B U. Abu abu. Ungu. U N G U. Ungu. U N G U. Ungu. U N G U. Ungu. Putih. P U T I H. Putih. P U bu. T I T H. Ti. Putih. P U T I H. Putih. Hitam. H I T A M. Hitam. H I H T A T A M. Tam. Hitam. H I T A M. Hitam.